Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Iqra atau dalam bahasa Melayu bermaksud bacalah. Saya yakin semua penjawat awam baik di sektor persekutuan maupun badan berkanun memahami maksud perkataan. Satu perkataan yang tidak mungkin akan hilang dari dunia ini yang menjadi syarat untuk mewujudkan tamadun. Tamadun yang hanya dapat ilmu dan ilmu yang hanya dapat diterima dengan membaca. Di abad sains dan teknologi ini, buku fizikal adalah syarat untuk kita membaca, karena bacaan itu tidak lagi terletak pada digital buku itu. Teknologi telah melahirkan buku maya yang boleh disimpan di dalam gadget. Dan satu malah berpuluh buku boleh disimpan di dalam gadget yang tersedia untuk dibaca pada bila-bila masa. Adalah diharap utamanya kepada ahli-ahli PPUMS agar menjadikan membaca satu amalan harian demi memperkasakan diri setiap penjawat awam yang biasa bersedia mendepani cabaran membantu mengurus organisasi bernama UNIS. Kita tidak membaca kerana hari ini hari jom baca. Kita tidak membaca kerana hari ini kita perlu hadir temu duga. Kita tidak membaca kerana kita disuruh membaca oleh ketua kita. Namun kita membaca kerana kita tahu kepentingan dan kebaikan amalan membaca itu kepada semua manusia tanpa mengira status, latar belakang atau keturunan. Kita tahu dengan membaca yang miskin boleh menjadi kaya, yang terikat boleh mengembara ke seluruh dunia sekelip mata, sementara yang gelap boleh nampak sirna dengan Iqra. Allah meninggikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan juga antara orang yang diberi ilmu pengetahuan dalam kalangan kamu beberapa darjat. Dan ingatlah, Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Surah Al-Mujadalah ayat 11. Akhir sekali, bagi pihak PPUMS, ucapan tahniah hingga diucapkan kepada perpustakaan UMS yang saban tahun tanpa gagal menganjurkan program Jom Baca. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kongsi sedikit daripada buku bertajuk Kekuatan Diri Mengatasi Ujian dan Godaan. Ini sesuai lah untuk masa kita PKP ini kan. Buku ini ditulis oleh Muhammad Isa Selamatlah. Saya ambil satu sedikit kata-kata dari sinilah. Kita jangan hidup seperti rama-rama. Untuk hidup ini dalam arti hidup yang sesungguhnya bukan hidup seperti rama-rama atau yang hanya hidup buat satu malam sahaja kemudian tidak memberikan tugas. Tapi hiduplah sebagai manusia yang jika lahir orang mengetahuinya dan apabila meninggal dunia ramai orang yang menangis. Dan kata-kata ini sangat mendalam. Kita baca, dia memberikan kiasan lah. Di mana kita hidup ni janganlah kita terlalu mementingkan diri lah juga. Yang saya baca sekarang ini bertajuk Way of Runner. Saya fikir sekarang ni benda ni hari itu saya beli di Kinokuniya dan dia berkaitan dengan Ekiden. Ini maraton yang bilang orang hanya ada di Jepun. Yang mana kalau kita bilang Ekiden ni biasa orang lari maraton, orang lari berganti-ganti ni macam 4x100, 4x400 tu yang dia punya dia punya distance tu dekat saya kan. Tapi bila mana Ekiden ni dia satu distance yang jauh. Dan dia sudah jadi satu macam budaya yang memang kalau kita tengok Jepun ni, dia punya kepala ni lain daripada yang lain, Pak. Kamu nampak kan dulu kan ada wayang istana istana Takashi. Ya. Lepas tu kamu tengok Moira Attack. Kamu ada nampak ke orang
orang cakap orang spike tu bola sampai 2-3 kali sama shot dia spike. Jadi Jepun ni satu dia punya kelebihan dan dia punya kembali ke lah. Dia berpikir di luar kotak. Something yang dia buat dan dia bersungguh-sungguh sampai diterima. Dan salah satu yang kamu nampak sekarang elemen Jepun yang paling berjaya di Malaysia, elemen Doraemon. Doraemon ni orang tak pernah tahu. Orang selalu ingat bahawa Jepun ni kan biasa-biasa tu ya, atau jahat pasal dia menjajah. Tapi bila mana Jepun ni dia keluar, kamu nampak Doraemon keluar daripada perut dia. Apa mau parah? Ikan goreng. Apa mau rakam? Okey, mau nasi goreng. Apa mau rosnita? Katanya Doraemon. Doraemon ada. Jadi maksudnya bila mana kita tengok baca buku ni, selain dia mengajar berkaitan dengan lari, pengalaman, perantauan, dia mengajar kita satu aspek budaya Jepun, budaya luar kotak. Itu makanya kita buat sesuatu ini dari luar kotak dan berjalan. Selagi dia tidak melanggar peraturan, prosedur, rasanya tidak ada masalah untuk berjalan. Itu sharing saya punya buku The Way of the Runner by Ed Haranan. Okay, thank you. Okey, saya baca buku yang berkaitan dengan Ibn Khaldun, Mukadimah. Sebenarnya buku ini bukan baca lah, dari dulu lagi masa study. Salah satu teks yang digunakan masa kita belajar dulu lah. So, apa yang menarik pasal buku ni, sebab bila apa yang berlaku pada zaman ini kan, dia sentiasa flashback semula time-time kita baca buku Ibn Khaldun Mukadimah ni. Di mana antara yang dia bincangkan dalam buku ini adalah mengenai teori Islam, teori politik dan juga sains dan biologi dari dunia. Jadi sebenarnya dia tulis pada tahun 1377 Masihi. Okay, kalau boleh tengok buku ni senang carilah. Okey. Dia mengisahkan tentang sejarah sejagat, tentang kemasyarakatan, kehidupan manusia. Okay? Dan antara kandungan buku ini adalah salah satunya tentang kepartisanan terhadap kepercayaan atau pendapat. Kemudian dia juga membincangkan tentang kegagalan untuk memahami apa yang diniatkan, kepercayaan, salah kebenaran, ketidakkecakapan, meletakkan sesuatu kejadian dalam konteksnya yang sebenar, dan keinginan agar disenangi orang yang berpangkat tinggi dengan memuji dan menyebarkan kemasyhuran mereka. Dan lagi satu antara kandungannya adalah yang paling mustahak jadi hilang di sini adalah mengenai tidak mengetahui akan hukum-hukum yang mengawal pembaharuan masyarakat Insani. So itu antara yang menarik mengenai buku Mukadimah, teori berkaitan dengan masyarakat Insani. Alhamdulillah, saya rasa itu boleh kongsikan dengan semua lah. Ini saya share, saya belum habis baca. Buku ini buku dari Indonesia, dibeli bulan 2 hari itu. Mirah dari Banda, tajuknya. Dia karya kreatif lah. Orang juga kan aku baca buku yang serius, jadi kita baca yang Nina. Saya belum habis baca, cuma saya baru baca semuku lah. Curi masa membaca. Bagus cerita dia bukan based on true story, tapi latar yang benar lah. Dari kepulauan Banda di Maluku sana, dia ni terpisah dengan keluarga dia, apabila Jepang itu dia datang ke Banda, jadi macam berperang dengan Belanda, so Jepun kalah, jadi Jepun balik. So terpisah dorang ni, dia ni diambil oleh orang Belanda dan dibawa pulang ke sanalah, ke Belanda. Nenek dia terpisah di sini dan mama dia pun dah tahu ke mana. Jadi bila in a real time sekarang bila dia sudah besar umur 40 lebih, dia datang, dia jumpa satu, dia ni macam jadi dia tempat di pulau
apa tadi namanya tuh dekat Banda sana, Kepulauan Banda. Jadi terus kebun cekir sana semua, buah pala. Dia tahu itu, dia rasa macam ada sesuatu. Dia rasa itu mungkin nenek dia lah, dia mau menjejak dia punya no. Jadi walaupun saya baru baca suku, saya rasa oke lah juga nih untuk escapism. Orang bilang buku ni ya betapa orang bilang perang ni memporak-porandakan kita. Because apa perang sebab selesai itu je lah yang setakat boleh dikongsi. Oke, buku yang saya baca Sun Tzu, The Ultimate Collection, yang dikompilasi oleh Michael Gerard dan Stephen Miken. Oke. Mungkin sedikit pengsian, Sun Tzu ini merupakan seorang jenderal perang semasa era China dulu, semasa era 3 kerajaan di China. Jadi ada satu quote di sini, dinyatakan oleh Sun Tzu, the supreme art of war is to subdue the enemy without fighting. Oke, saya ulang, quote daripada Sun Tzu, the supreme art of war is to subdue the enemy without fighting. Oke, jadi maksudnya di sini seni peperangan yang benar adalah untuk mengalahkan musuh tanpa perang ataupun tanpa berlawan. Oke, contohnya di sini semasa era peperangan 3 kerajaan di China dulu, ada 3 kerajaan di China yang besar. Kerajaan oleh Sima Yi, dia menyerang kerajaan Zhou dengan cara mereka menghantar patung bukti lah, patung besar yang merupakan bukti kepada kerajaan Zhou. Rupanya dalam patung itu ada tentara di dalam. Jadi apabila mereka serang daripada luar, tentara daripada patung pun keluar dan mengepung dari dalam. Maksudnya semua menyerah dan tidak ada peperangan berlaku pada waktu itu. Mereka sudah menakluk satu bandar tuh tanpa peperangan. Itu salah satu contoh. Kalau daripada segi modern, kalau dulu kita guna Nokia, biasanya gunakan Nokia kan, guna button, tetapi telepon yang canggih, smartphone yang lain sudah menggunakan touchscreen. Lama-kelamaan Nokia pun dia berubah kepada touchscreen juga. Maksudnya di sini sekiranya Nokia dia berkeras juga untuk mengeluarkan handphone button, dia akan rugi lah, dia akan outdated. Maksudnya smartphone ini sudah mengalahkan Nokia ini tanpa perlu sabotage, tanpa perlu memburuk-burukkan Nokia. Dia mengalahkan dengan menjadikan Nokia ini outdated. Itu mungkin kita boleh simpulkan lah, salah satu contoh the supreme art of war is to subdue the enemy without fighting. Oke, buku yang saya baca hari ini ialah bertajuk Ubat-obatan. Ini ditulis oleh Dr. Joy Kurian dan juga Dr. John Gurumala, berasal daripada. So buku ini menceritakan macam lebih pada rawatan lah penyakit yang kita hadapi lah, lebih pada home remedies lah. Dia menggunakan bahan-bahan ataupun sumber semula jadilah more on tumbuh-tumbuhan lah, selain daripada ini merupakan rawatan lah, selain daripada kita pergi jumpa dokter, kita makan begitu kan. So boleh juga kita coba, kadang-kadang kita tengok ada juga tanaman ataupun tumbuhan yang boleh membantu lah untuk sedikit sebanyak mungkin dia boleh meringankan itu sakit lah. Macam saya ambil di sini contohnya batuk, ya kan, batuk dia tulis ini antara dia punya tumbuhan yang boleh kita guna lah untuk merawat ini ialah caranya bunga matahari lah. Terus selain itu ada juga macam seperti bawang putih, peria, bawang merah dan sebagainya, antara tumbuh-tumbuhan yang digunakan untuk merawat atau melegakan ini batuk lah. So mungkin boleh juga cobalah, dia semestinya dia rawatan tuh diambil macam cara makan lah, boleh juga
ada juga dia ada tulis sini cadangan-cadangan yang mana kita mau gunakan. Ada yang minum, ada yang makan ataupun digunakan untuk luaran sajalah gitu. Dan satu yang menarik saya hari itu saya terbaca adalah ini penyakit kemurungan, depression. Kalau kan ini buku antara tumbuhan yang boleh mengurangkan lah ini depression kita ialah makan ini nenas lah, nenas. Ya. Oh, makan nenas Mas. Ngam pula tahu makan nanas dan depression nih berkurung dalam rumah. Ya itulah. Tapi bukan si nenas lah, dia ada bagi beberapa contoh lah. Ke siapa? Oke, selain nenas, barley pun boleh lah. Barley. Ya, barley. Dan macam ginkgo biloba pun boleh, pagaga, itulah. So itu saya punya sharing lah. I think sebelum kita tutup mungkin kita ucapkan terima kasih pada Cik Fari, pada Puan Salfara yang menganjurkan kita punya kita punya jom baca peringkat Google Meet. Peringkat PPMS juga lah mungkin. Itu yang pertama. Yang kedua tuh mungkin esok berpuasa, jadi kita ucapkan sesama kita selamat berpuasa lah. Pasal jangan juga kita cakap boleh kurang berat masa puasa nih, karena masa puasa nih lagi tinggi cabaran dia punya makan tuh. Yang lain-lain tuh saya pikir mungkin Fari ada ucapan. Saya habis. Saya itu jelas. Terima kasih juga lah kepada semua CK PPMS atas kerjasama yang telah diberikan untuk menjayakan kita punya program Jom Baca peringkat UMS nih. Semoga dengan usaha kita ini akan dapat memberi impak lah pada pegawai-pegawai lain juga turut terlibat sama lah menjayakan program ini, insyaAllah. Terima kasih sekali lagi.